Assalamualaikum semua. Okey, lama bro tak muncul untuk video. Okey, kali ni bro berkesempatan untuk nak buat video ni. Kita nak buat cucur cempedak goreng . Okey. Kat sini ni ada buah cempedak 2 biji bro beli hari ni. Okey, dekat Perlis ni buat masa sekarang buah cempedak 1 kilo RM5. So 2 biji ni beli dapatlah harga dalam RM13. Okey, boleh tengok kat sini. So, kita belah dulu. Lepas tu nanti kita akan buat cucuk. Ha, orang utara panggil cucuk. Ha, bukan cucur. Ha? Cucuk. Okay? Jom saksikan video, bro. Okay. Untuk bro nak, orang kata apa? Buka buah cempedak ni. Nak kupas dia. Bro nak bagi tip untuk elakkan daripada tangan kita kena getah. Okay? Ni minyak masak. Okay? Masukkan sedikit kat tangan. Okey. Lepas tu kita salutkan kat tangan. Okey. Lepas tu barulah kita potong buah kita. Okey . Ni buah baru beli tadi. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok buah kita. Okay, bila dah belah tu, so kita buka. Ha, nampak? Tu dia buah elok-elok bahang. Okey, ni bila dah buka. So boleh anda boleh tengok kat sini buah dia. Tu, isi penuh. Ha. Okey, ni adalah isi buah cempedak yang bro beli hari ni. Okey, 1 kilo RM5 lah dekat Perlis ni. Okey, berbaloi . Isi memang ulah elok-elok . Okey, anda boleh tengok sendiri. So. Ha. Okey, ni isi dia. No, elok-elok ni. So, kita ambil, kita buang. Lagi kita buat cucuk. Okey, ni adalah buah yang kedua. Okey, boleh tengok sini, ni isi dia. So bila dah kita kupas buah semua, so kita nak goreng, so kita kena sediakan tepung dia. Okey, ini adalah tepung yang bro selalu guna. Okey. Tepung suri. Okey. Dia orang kata dia tulis ni tepung rangup. Tepung ni kalau goreng insya-Allah memang orang kata akan rangup lah. Okey. Anda boleh tengok hasil dia di hujung video nanti. Okey. So kita akan bancuh tepung ni, lepas tu kita akan goreng buah cempedak kita ni. Okey. Okey, so kita masukkan tepung rangup kita ni. So kita nak buat bancuhan dia. So kita tuang. Yang ni nak pakai dalam setengah paket lah. Okey, sesuai dengan buah yang ini. Okey. Kemudian masukkan sedikit garam. Nampak ah? Ada garam, masukkan sedikit garam. Okey. Kemudian kita masukkan air. Bila dah masukkan air, anda gaulkan. So, kita akan mula menggoreng. Okey, kita sediakan kuali. Kemudian kita masukkan minyak.
So kita buka api. Okey. So bila orang kata dah panas ni, kita masukkan bos pedak kita. Okey, sementara tu, so kita masukkan bos cempedak kita ni dalam orang kata tepung kita, rancuhan tepung kita. Okey, boleh tengok ni. Macam tu lah. Okey, anda boleh tengok. Kemudian kita salut-salutkan dia. Nampak tak? Okey, bila minyak dah panas, nanti kita masukkanlah ke dalam kuali kita. Okey, bila minyak kita sudah panas, so kita akan masukkan apa? Orang kata ni, kita punya cempedak yang telah dicelup tepung tu. Kita goreng. Kita boleh tengok. Okey, bila dah nampak macam garing sikit, so kita kalihkanlah. Okey. Kita tengok ah. Kita kalih sikit. Mudah dah nak buat macam pedak ni. Okey, kita tunggu sehingga masak ah. Okey, nampaknya orang kata cucuk cempedak kita pun dah garing. Okey, anda boleh tengok kat sini warna pun dia orang kata apa? Kuning keemasan. So kita boleh angkat dia lah. Okey. Boleh tengok kat sini tu. Memang rangup ah, guna tepung suri ya. Kalau anda nak tahu, tepung suri, so anda boleh carilah dekat kedai-kedai, dekat Giant pun ada, Tesco pun ada. Okey, ni adalah hasil dia. So nanti kita akan tunjuk secara lebih dekat lah. Okey. Kita tengok kat sini ya. Okey, nampak? Tepung dia memang rangup. Dia punya apa, sodak-sodak dia tu, yang tu so kita kena ambil eh. Okey, sambil-sambil tu kita masukkan orang kata apa yang seterusnya. Tanya-tanya yang tanya-tanya orang kata bagaimana selepas goreng menggunakan tepung suri ni. Okey, ini adalah hasil dia, tengok. Dia memang rangup ah. Anda boleh tengok hasil dia. So bagi bro memang sedap menggunakan tepung suri. Okey. Sambil-sambil doa kita goreng lagi ah. Okay, bro dah kalih dah. Okay, tadi dah garing, dah kalih. Okay, kita tengok lah. Bila dah nampak oring-oring, kekuningan, apa orang kata keemasan tu lah. Yang tu orang kata dah masak lah. So, kita boleh angkat lah. Buat sendiri lebih mudah. Hanya orang kata guna tepung suri ya. Okay, tepung suri ni.
tepung suri ni. Lepas tu masuk ayam, buh garam sikit. Orang kata habuan nak bagi rasa tu. Mudah lah. Lepas tu kita dah celup-celup pukul sebelah, goreng. Dah siap. Boleh makan lah. Okay. Boleh tengok kat sini. Mudah je. Okay, inilah hasil dia untuk orang kata cucuk cempedak kita hari ni. Kalau tengok pun nampak, orang kata nampak memang rangup. Okay, ni contoh bila tepung dia. Nampak rangup ah. So sesuai kalau nak makan dengan cicah kuah cabai ke, okay, cabai kicap ke, okay, macam di belah selatan mereka suka makan dengan cabai kicap kan. So bolehlah ikut suka anda. Anda nak makan macam mana pun, janji kena dengan selera anda. Okey, itu saja untuk video bro kali ini. Okey, jumpa lagi di video yang akan datang. Bye bye.